Thank you.
banyak bagi. Banyak, jangan tunggu banyak. Tunggu. Pelanggar, pelanggar yang. Katan, tak bola. Main.
aku masuk ke. Eh, kau berapa dah? Tak nak lah. Lama aku cakap tadi tak dengar. Dia kata tak buruk. Masih macam orang kat bawah. Taklah tadi. Scrum semula. Sepak. Ah, saya kira knock-on di situ. Namun perlawanan tamat dengan keputusan semasa Pahang 12 Perak 0.